Eh, bukan patut mulakan macam ni ke? Oh, dah rekod lah. Oh, okay. Okay, oh, kita dah sampai dekat Martin. Sebenarnya nak review kemudian. Kita lecture kat luar dulu. Tapi tak apalah. Pukul 10 orang dah lama macam ni. Kan? Play and win. Play and win. Play and win? Hmm, kita pun termasuk satu eh. Ah, ni tak pergi lagi. Okay. Mata fair. Stand for what? I forgot again. Malaysian against Malaysia. Oh, ramai orang. I never come to this thing for whole my life. But all people I know, dia memang pergi benda ni. Confirm lah. Benda-benda makan, benda-benda leisure kehidupan ni, orang normal akan pergi dan buat. Okay, nak mula pada mana pun kita tak tahu. Level 1 domestic. Oh, international, international. Okay. Apalah. Ke kita pergi paling atas sekali. And then turun bawah, turun bawah. Follow stair to heaven. Maaf. Kat luar ada benda juga. Oh, boleh makan. Do you want to eat? Tu auto veggie lagi. Masih mahal. Nak murah masak sendiri. Apa tu? Ambil, ambil, ambil. We need a bag. We need a bag. We need a bag. Okay, Zifan, untuk apa? Okay, tell me the story. Buyers contest counter. Kalau kita beli barang hari ni, macam flight macam ni. Kita lagi level 2. Ni lah. Middle floor, this one. And like ni. Ni international. Jom, pergi dah. Tengok ni. Atas kan? Atas. Tingginya. Ingat kan tadi nampak tinggi dah. Eskalator. Ada yang tinggi rupanya. Ingat, flight to Madura. I don't think Madura ada flight. Ada Indonesia. I think the closest is Surabaya. Bukan kita nak cari kita Tokyo ke ini? Betul tak? Tokyo dengan UK. Singapura tak ya? Kita jalan kaki je. Dia tak bagi lebih sana? Ya, yeah, macam detail. Tu, I think tengok boleh naik dua. Okay. Sekejap, nak turun macam mana? Kan dia akut, dia lari. Ya, local tourism pun tak habis lagi. Oh, mungkin dia ada, apa ni? Genting Shrek voucher. Anybody nak bagi aku tiket free pergi Mekah? So
So benda-benda ni semua adalah untuk travel and mengambilkan duit lah basically kan. Tapi tak semestinya ada orang memang nak pergi study ke apa, tapi dia beli awal. Murah lah. Mata fan ni obsolete for 3 years. Sebab kau sama boleh keluar apa. Sekarang baru lah hidup balik. Dekat Tanjung Malik boleh buat rafting. Kita boleh pergi semua ni, tapi kau kena jual 2,000 balang biskut nenas baru kau boleh pergi semua benda ni. Weh, bukan kita tahu awal ke? No, I just have a language here. Because this is more international. Ada kruis? Gila ke Dasha ada mahal? Ini semua international. Kita jalan ke sana atau membawa ke sini? Jom. Last tu nak ambil stuff. You need a bag. Saya dah masuk. Saya masih ada sebab kita kena pergi ke kecil. Ada brush. Oh. Ambil brush dia. Kita ada brush dia. Oh. Bisa duduk tak sembang. Macam mana lagi umrah? Dah lah baru bayar kereta. Atau pergi orang satu rumah. Kenapa umrah ada satu? Ini big bang orang kami. Ini macam Adam. Dia tak testing makanan yang kat sini. Kau hanya boleh testing asap kapal terbang sekarang. Tak payah ambil, kita ambil. Tak baca, berapa ribu nak pergi Tokyo? Macam aku tak tengok, dah pergi. Kau tak pergi lagi. So apa menarik yang Hanoi tu? Ni banyak tempat. Sini, Korean package. 6-7 hari. Eh, murah jugalah 6-7 hari all in 38. Busan dekat bawah lah. South Korea, South of South Korea. Tak tahu nak. Tengok India tak sama pergi. Kita pun tak nak pergi. Jom. Oh, dia bukan jual tiket flight je ni. Dia jual package. Oh, tu ya. Maksudnya dah sampai situ terus ada aktiviti, ya. Ada guide. Lah. Yes. Yes. Just tapi dia tulis all in kan maksudnya. Asyok lah ikut group. Tapi tak semestinya. Kadang-kadang dia bagi kita macam activity free. Okay. Morning buat ni. Lepas tu we are here for 4 hours.
I'll go crazy. No, nak pergi Venice, RM10,000. No, tempat ni, I kind of know nak pergi macam mana. You only pay me RM3,000 pun dah boleh. Medan. I think orang yang datang sini memang dah target lah nak pergi mana. Tapi kita macam... Oh, Shanghai. RM2,900. Ada restoran. Aku tengokkan harga nak pergi mampu sekarang cuma mampu sangat. Alamak. Yelah, sebab ramai orang. Atau bilik rumah di, apa ni, hotel dia jauh. Dia macam aku kena bilik air baru boleh pergi nak beribadah sekarang. Nak naik terus. Tengok terus ni. Mana dia punya? Kau kan putus lagi. Penang. Pergi ke mana? Dekat Melayu Resto. Baik, tak bayar. Ya dah. Cruise, cruise. Penang, Phuket. Dia bagi Phuket. Ah, ni, ni pada Port Klang pergi Penang. Dah. Dia Raya Haji. Kalau you want to talk to any relative. Ini dia. I think untuk elak relative ni. Okay. Cruise kan, if you easily seasick, janganlah. Dia nanti kecewa sebab kau makan ubat. Okay, do. Bali, Oribo. Tapi ini tu tourism. I have the tendency tak nak dengar orang lah. Nanti kan aku marah je to agent tu. No, I want to do this by myself. So nampak tak apa orang bila dah ada duit buat? Dia orang habiskan duit untuk pergi berjalan-jalan. Macam kau lah nak kesan naik ke sini kan? Belum di sini lah. Mahal lah Osaka. Osaka sampai 2007. Tu sebab emas. Mahal tu emas. Dia punya saja saya. Kalau kita beli sendiri kan, tiket nak bagi Tokyo sekarang, hari tu tengok about 1,600. Kita tengok harga berapa. So, tak ada murah sangat pun. Tapi airline elok lah, itu airline Filipin. Kan, mungkin tak ada aircon, dia buka tingkap. What makes me think dekat dalam ni ada testing makanan? No, tak ada lah kan. Okay, and China lah. This is the first all about semua orang suka pergi. Sorry to join with the whole family, you know, by the beach, or even you go for hiking, trailing, paddle, sailing. What about, like you just say, hot air balloon festival, but the one happens in February. Shanghai, Thailand, Korea. Tak bukan lama pun, 5 hari. That much money kan? Kalau kita arrange sendiri, memang boleh dapat 10 days lah.
twice longer. I think dia banyak sekali lah dengan tour guide. Memang. Yeah, and all these festivals. These people of the, especially the people of the Philippines, they do find themselves to drink all the time because they want to share, you know? They want to murah je nak pergi Mumbai. 700 ke? Kalau nak pergi. Tu lah. Tokyo 1,100. Okey, tu murah. Bisa sebab dia murah. Ni apa? Malindo ke? Batik. Eh, dulu Malindo. Batik tu lah yang murah kita pergi dengan apa tu? Sabah tu. Murah sampai harga inklusif bag. Okey. Tapi kamu mesti dipaksa untuk beli hari ni juga. Do you want to go anywhere? Where do you want to go? Janganlah, kau penat kumpul duit 2-3 tahun kan? Betul pun habis bayar owner ni. Yalah. Dua hari, satu malam, Hong Kong Disney Explorer. Tokyo Disneyland. Bukan Bangkok ke? Mana? Tu Hong Kong. Disneyland mana? Bangkok? Chinatown. Hong Kong lah, ada Disneyland. Dia dekat dengan airport dia. Line tu. You can come. Okay, tiket tu macam murah sikit lah. Because I remember dulu, masa convert dia macam 400, dia macam 350. Okay lah, murah sikit. So, you have to wait 1 hour later. Tapi kau masa tu, sekarang kau nak apa? You want to hug Mickey? Stay here, and then just go to the behind the screen. Benda-benda macam ni, diam boleh tak? Aku nak baca. Yeah. Okay. Yeah. So many package. Okay, back to songket ya. Kau jangan songket lo sama aku. I think guys, orang miskin memang takkan datang tempat ni lah. Guys, kau memang kena ada duit baru kau boleh datang sini. No, boleh datang untuk guna kat apa-apa benda kat sini. Cepatlah jual biskut nanas 3,000 balang. Kalau pergi 3,000 balang kan, semua benda ni mama boleh pergi. And even cheaper, I can make commission 10% out of you. Cuma bagus je benda ni satu je. Kau tak kena scam lah kat sana. Sebab dah ada orang jaga. Ramai tu orang kena scam. Boleh buat sendiri. Ramai gila kena scam. So, tuju? Nak pergi Mekah. Abang-abang ni, adik-adik ni semua mesti nak travel kan? Kita ada point yang lagi tak sebaik. Mata perubah air. Apa harga? Kenapa tak ada beli ni? Kau nak travel sangat kan? Benda ni lah. Tapi kalau if you do DIY, takde lah. Tapi dia awal memang probability kena scam kat tempat tu tinggi, sangat tinggi. Ada siapa bagi bag ke? Ni tak ada yang dunia, awal Surabaya.
Mumbai train also Busan. Oh mahal lah London. London sekarang 3,000. Dulu London murah je, 2,000 lebih je. Travel period. Lepas tu dia rest travel period. Singapore Airlines. My friend yang travel tu, dia beli sini memanglah murah. Tapi kalau you have targeted the tour agent mana-mana, then you can come later dekat dia punya company tu untuk ni. Sebab tu some tour agent memang murah tau, sebab dia ada big connection, dia ada big network. Orang yang suruh kita beli ni, dia tahu tak kita ni sebenarnya miskin? Print bank statement yang digantung. Kan, kan. 3 months payslip. Kenapa aku tak rasa impress pun? Mana? My airline. Oh, my airline. Hari tu saya dengar tu lah. Balik sini. Tapi dia domestik. Eh, murah lah Osaka. Tadi semua 2,000-3,000. Oh. Sebelum kan? Tengok kaki pun. Ya, I think we should memorize this. Apa? Bukan. Patik, patik. Patik. Tapi kita beli sekarang. Kau ada duit tak nak beli? Dia suruh kita pasang sekarang. Kau nak pergi mana? 20% off. Kalau dah bayar, kena pergi lah kan? Sini Bali. Tak ada ke perjalanan ke bulan? Thailand. Bayangkan whole my life aku tak pernah guna benda ni. Sebab memang travel sendiri benda semua. Betul beli tau. Every time aku jumpa orang Malaysia lah, mesti dia orang cakap pasal mata-mata. Apa benda? I never use service mana-mana benda ni. Really? Tak, ini cruise tu. Oh, nak atas tu main casino. Endon, guna apa? Nak murah boleh Endon, naik ferry. Turki dengan Switzerland dekat sikit. Turki sebenarnya dekat sikit Switzerland, tapi Switzerland mahal lagi. Kenapa? Currency lagi? Popularity. Is it sure? Vietnam. Ambil. Ya, the only brochure aku pegang adalah brochure pergi Mekah. Aku tak pegang brochure lain. Oh, dia tengok. Visit to Neptune. Where? Iceland, Finland, Norway. Iceland,
semua ni ada nampak itu Aurora, tengah Aurora tu. Sekarang ada promosi lah, 5 packs, 3 1 packs. Yang merah ni, discount RM2,000. Free luggage untuk semua. Untuk Iceland trip, free Samsonite brand. Yang lain, American Tourister, sub brand daripada Samsonite. Kau kumpul 20,000 berapa tahun baru nak dapat? Jadi dia pun 1,000 lebih. Kumpul lah apa? 20 bulan. Tak cukup ke? Habis kontrak pun tak awal. Nasi lemak. Lama tak kasi lemak. Texas. Oh, yang tadi. Option dia. Undi tu. Eh, dia tak bagi ni lah. Dia turun terus. Dia aku nak ni je lah mampu. Balik nanti tidur tak berbantah. Semoga aku dapat pergi. Ini ada jadual untuk 2013. Mahal sebenarnya. RM9,000, RM8,000. Kalau dah pernah pergi, boleh tau. Sebab benda ni melibatkan worshipping. Oh, tak tahu nak jalan. Yeah. You need to be on specific point to do certain ritual. Kalau first timer, silap nanti. Memang sesi kalau hidup kau kan. Tapi, kalau dah pernah pergi, boleh je DIY semua sendiri. Kita tak tahu, ingat semua tu. I can. Kau habis baik-baik aku pergi sekali je. I'll be your Wikipedia forever. Domestik sampai ada Sakura. Oh, kenapa kat? Bukan, entah apa? yang Japan ni cantik. I think kita kena ada mindset barulah. Datang tempat ni, kita judge dia punya booth. Bukan kita nak beli produk sangat, kita judge. Buruk, hujuk. Okay, lawa. Sorry. Kenapa semua purple? Macam grapes. I remember this. Sand dune ni, Totori ni. One of the thing nak yang nak tengok. Si, tapi tak besar. I want yang besar. Oh, Holong Bay ni dekat Vietnam. Pergi dah. Cara ting, test tu. Tapi hari ni tak boleh sebab memang ribut. Kan monsoon, mana boleh. Ni bulan 5, test 2. Boleh dapat. Have you been to? Cara ting, tak tahu lah. Lemah geografi. I want 3-1.
Dijual apa? Itu minta tadi macam apa? Dia kena ni ni ke different kepulauan. Kita nak kepulauan Jawa. Dia masih tahu aku nak back. Nak bagi-bagi je lah. Kan nak suruh ambil gambar. Maybe I can push her and take the bag. Cak. Oh, Aida sebab banyak sakura sekarang ni kamu sebunga. Ah, ya, tak perlu besar macam tu. Ambil-ambil, nanti kita boleh buat mulching. Ha. Which is bagus tak? Sebab dia ni adalah glossy punya ni. So, lambat deteriorate. Kind of like special waterproof. Mulching material. Pokok tak ada warna-warni. Tanda lagi mana ni? Aku kan macam ada six sense sekarang. Aku ambil dengan harapan ada. Oh ada. Pulau Jawa. Kenapa dia dapat RM3,000? Sebab dia banyak tak dia kata. Oh, tak datang nak semua ni. Kita nak suruh banyak. Macam mana? Bagus kan aku punya sense sekarang ni. Aku macam aku tak tahu tapi aku ambil. Bukan all this aku tak ambil kan. Tiba aku ambil tu, oh di Madura. Macam apa dekat train tadi lah. Aku dah tahu dah mau apa nak keluar kan. So, mari kita ke depan. Tiga all in. Lama ni 8 malam. Dulu dia bawa je dapat. Berdiri kot. Kuang. Okey. Input ada return. Tapi kan baguslah benda ni sebab dia bagi ni ideas nak pergi mana. I have the skill nak buat sendiri tapi I do not know exactly lagi mana kadang-kadang. Tapi dia bagi idea lah macam, oh this is the route sebenarnya. Jakarta, Bandung, Semarang, dia turun ke bawah. Oh. Mungkin guna tempat macam ni untuk dapat tu JR Pass tu. Apa tu? Japan Rail Pass tu. Kalau beli biasa, I think 1,000 lebih tau. Cuma tengok kat isi harga berapa. Pergilah tanya. JR Pass tu, how much? Sebab aku biasa dah, you know, 1,000 lebih. JR Pass. Nah, which area? Oh, tengah-tengah eh? Area apa? Tengah-tengah. Kawa Tokyo ke, Osaka ke, kamu yang Hokkaido. Oh, ambil dek. Alamak ni. Lupa aku kena bagi tahu kau sebab dia ikut line benda tu. Mari tengok. Dia mana macam ni? Kita kena ambil yang West Kansai, Shikoku, Kagawa, Kyushu, Shinjuku sama ni. Ah ni, kita kena ambil ni. Osaka, Tokyo.
Murah 200. Oh, tapi dia order dari car. Tapi tak apalah. Tak apa. Coach, kelas lah, kelas lah, kereta api. Murah lah, murah sikit. Kalau kok sebab itu beli daripada Barcelona. Tapi kalau convert dekat Malaysia macam dekat 1200. Itu berapa tahun? 4 years ago. No, 3 and a half. Murah lah sikit. Ah, macam ni kau simpan. Sebab the reason I bought mahal tu sebab agent dia yang global tak banyak tau. Tapi sekarang ni kita tahu dia ada agent rupanya kat sini. Forex ni. So later bila ada duit kan betul-betul nak pergi, boleh lah. Ambil ni. Ha, ambil ni. Ambil. Ambil. Tak tahu lagi. Ah, ni real dia. So the reason I choose this Osaka Tokyo ni sebab Osaka is actually within tu ada you akan dapat automatic akan dapat Kyoto and automatic akan dapat Fuji Mountain. Tapi dia tak cakap asli kan. Ha, sebab kan aku dah hafal punya peta negara. So kalau kita ambil lane tu tadi, ya, Kyoto sangat sebelah aje. Mount Fuji tu dekat pelik je punya otak tu ni. Ini gempa bumi ya. Tu gempa pecah. Dia berbaloi kalau JR Pass ni kalau you are there more than 5 days. And another good thing kalau beli JR Pass ni banyak syarikat train dekat Tokyo, you don't have to buy dah tiket dia. Macam MRT dia you can use, monorail dia boleh guna aje. Macam MyFifty. Ya, walaupun tiket tu sebenarnya untuk kau nak pergi Batu Pahat tadi. So dia boleh macam guna semua. Okay, okay. Want to visit the Faro? Faro lah. Oh, Egypt. Saudi. Oh, Saudi. Sebelah Faro. Sebelah Faro. Faro next island. Oh, apa semua? Oh, simpan. Ah, ni pasti. Sekejap ya. Tak, talat Flower City, talat tu bahasa Siam. Ah. Hold it. Oh, nak brosur tu Andalusia? Nak brosur Andalusia? Oh. Ah, pegang. Nak brosur Andalusia? Ya,
pergi Mekah lah. Nak pergi New York betul tau. Ya. Okey, hadirin yang dikasihi sekalian. Kita daripada Taiwan Nation bukan saya nak dapat dia is scan QR code saja. Scan QR code. Tak submit questionnaire. Tak siapa. Masuk baik. Peluang ini diberikan kepada tak bisa anda pelawat ataupun ex-leader. Sebab Ana Luisa ni siapa kata dia tak scam sangat dia punya umrah travel. Kan banyak scammer sekarang. Kalau pergi Turki boleh ke Island Grace. Bagi je lah bag tu nak bagi. Nak bagi Grace. Macam all this while kan kau jalan-jalan dekat Google Earth ya kan. Now you got the brochure. Yeah. One step closer. Jadi dia tak pergi Mekah pun. Apa nak yang pergi Mekah? Tak ada pergi Mekah pun. Ah, tak ada, simpan balik. Tak apalah, aku pergi Mekah bila aku dah ada 1,000,000 lah orang pergi. Oh, thank you. Taruh wifi je, guys. Welcome to my package. What's your package? Oh, satu ni si ah. SIM card. Saya tengok eh kenapa murah. Dia jual kau SIM card kat Mekah. Okay. Bye. Tapi betul lah benda ni memang ni pun. Tapi boleh je nak beli kat situ. Cuma beli kat situ kan dia ni lah dia kena ada IC, pasport benda semua. Macam ni mobile. Ladies and gentlemen, welcome to the largest Mata Fair 2013. Selamat datang 2013? 2013? Ya dah. Saya rasa Amor ni mabuk lah. Saya MC Mata Fair level 2 ni nama saya Amoy J. Oh, Oculus Island, what's that? Maldives. Maldives. Aku rasa kalau Tuhan akan marah aku kalau aku pergi ke Epic ni, kalau aku tak pergi Mekah lagi. Apa benda kau kutip? Mana lah bag ni? Lagi dah bagi. This is bigger. Use the bigger bag. Okay, Beijing tu nampak murah. Kenapa dia murah? Oh, that's why. They use they guna Air Asia. Ya. Hai. Tambah RM50 lagi sebab kau takkan faham benda tau. Kau baik kau beli guide yang dengar cakap tu. Ada pilihan bahasa Melayu. Kau boleh lah faham. Aku macam mana? Jangan cerita cepat. Semua orang dah ada destination dah kepala. So kita buat apa kat sini? Memang lah. Macam dah satu lah. Itulah sebenarnya ni. Ferry Penang.
Itulah. Dari mana ni? Oh. Dan dia untuk 9 dan sebagainya lah dan juga sizing dan juga itu kita semua. Kita kena kumpul duit dulu 3 tahun. Kau kena jual kalau nak pergi ke sini 4,000 palang. Tadi 2,000 naik 3,000 sekarang 4,000 palang. Kau rendah kau kena jual. Okay, now I see lah function benda ni. Benda yang murah, ada benda yang betul murah. Macam travel tadi tu. Macam tiket-tiket ahead of time. Ha, tiket-tiket ahead of time. Tapi kau kena tahu nak gimana dulu. And then leave semua kena chop dulu. Ya. Ya. Hai, are you interested in Hong Kong? Can I belum? Hong Kong mau ah. Kita dah kat bawah ke? Kau ada bawah lagi? Bawah, ada bawah lagi. Kita kena jalan lagi sebab tak sampai 10,000 step lagi. Cuma kan bawah. Kita dah pergi bawah. Kita ke? Sekolah sana bang. Masuk balik. Straight. Oh, turun bawah? Yes, turun bawah. Oh. Alah, jumpa lagi orang tadi. Adalah kita ambil brochure dia. Aku nampak brosur JR Pass. Sekejap, nak kena patah balik. Patah step eh. Dia macam dia nampak dalam depan mata tapi tak tahu kat mana. Kau memory tahun 3 tahun yang dulu. Jangan balik lah. Oh, tu. Makcik tu pegang. Dia macam mata aku dia nampak tapi dia tak proses on the spot. Dia just simpan dalam memory tu. Dia lagi buat proses. Itu official tu. Oh, body mask. Ah, kalau kau dah beli tu kau dapatlah benda tu. Tak mau. Kan aku cakap dia kan dia. Aku cakap dia akan ikat. Oh ya. Dah aku cakap kau dia lalu kita lalu dah tadi. Ambil. I want to fly.
Okay, Bandung, Lombok, Bali, Surabaya. 7-7 dia. Ambil Russia lah. Stop sekejap. Yeah. Ni lah. Ni hotel ni. Ni hotel. Ni. Hey. Kalau aku dah pergi, takkan aku pergi sebab nak bayar gaji bah je. Kau kena tahu nak buat apa. Oh, tapi dah tujuh hari, tiga hari je. Apa tu tujuh hari kita boleh duduk dua seminggu sana? Asyifat. Ada minimal 5 orang. Satu. Where are you? Satu. Aku nak seperti Ori. Tadi umrah. Umrah and holiday. Sedih lah hidup aku. Sebab apa ni? Disebabkan 19-12 kau lah aku tak lagi umrah. Ada derma untuk meminum telaga. Per pack 7 orang minum. Ah, kenapa kena minimum? Tak sukalah benda-benda minum. Okay. Wah, cantik. Wah. Tengok harga umrah yang private. Dulu kan dia macam maksimum 10,000 je. Itu memang VIP lah tu. Tengok sekarang, ini minimum lah. Bismillah turun. Oh, okay. So, adakah kita ada cukup duit untuk travel? Sebab sekali kau travel kan? Kau jalan-jalan 4 hari kan? Habis saving 2 tahun. Cepatlah jual biskut dan nas. Okeylah, dia tak nampak macam scam. Simpan. Kat bawah nampak lagi dapat orang apa. Itulah. Cepat dia habis. Bag. Cepat dia habis. Pendaftaran, registration. Kau kena register dulu. Kau kena register, ambil je. Jom pergi, baby. How far from here? Is it far? Okay, okay. Somebody plan. Ah, tapi purple. Ambil lah. Ambil back. Tapi apa nak ori? Ambil ya. Ini untuk tanam bawang. You need this.
All the trial now, we use goodies bag. Okay, ini adalah local. Ada satu website untuk landlord properties tau. Dia macam mudah tapi untuk rumah. This tempat landlord, dia akan tunjukkan siapa owner yang menyebabkan properties tu terlelong. You will see banyaknya sekarang ni budak-budak yang lahir tahun 90-an. Macam korang lah. Bankrupt sebab beli rumah. So buying house immediately masa kerja, zaman sekarang, not a smart thing to do. So, nampaklah IC dia orang semua tahu sempohan. Mulu, we should go there. Nak pergi. Nampak tak batu-batu dia tu? Lalu Hey, have you been here? Congratulations. Adik nak pergi? Kau masuk, kau kena di atas. Okay, boleh consider. Yeah, educational school field trip. Test 3 boleh lah. Mahalnya test aku. Ranch Resort ala-ala cowboy dekat Polisen. Yeah, the your friend. Yeah, me kat dia. Tulang. Can I pull out the paper? Sekarang kau promotion RM10 sahaja. Nak pergi dah pergi lagi. Kita nak tukar kalau hang nak tukar dah tiga ya. Jadi so buat kita kita ambil satu. Lagi boleh pakai kostum dia. Oh. Ah, okay, thank you. Hi. We should go here. Tapi tak pergi berapa kali. Okay, are you now? Are you a nice place to try? Abang-abang just scan je terus dapat 20%. Oh.
Okay, muzik hantu tu macam on the list sebenarnya. Muzik hantu tu dia bagi diskon brochure ke? Tak. Alah, kenapa tak bagi diskon? Dia patut bagi benda yang open, kau boleh gunting, kau dapat diskon. Alah, ni promotionnya. Oh, ada short time. Macam sana lagu tapi bukan MATPA, Malaysian Association of the Theme Park. Oh, you know, tourism ni ada semua sebab manusia suka bosan. Okay. Banyak je indoor tempat. What? Apa banyak tempat yang ada? Water park, largest indoor tempat dekat Penang, Genting Highland, Condo Gym, Penang. Apa tu? Bangi macam dah so easy. Mesti tak best. Nak pergi lah, memang harga dia macam ni. Kenapa kau pergi tempat macam sini? Why? Why? Ini je lah, 5 orang kan. Bagi freak aku pun betul-betul aku pergi. Tak apa, biasa. Sana Lagoon? Pernah pergi? Si, dia pernah pergi Serput Park. Itu kalau kamu ada, kita akan bagi free. Kita bagi free. Kita akan bagi free. Oh, ini dekat-dekat Shah Alam pun tak pergi. Sedihnya, kau dah tak pergi mana? Pack pun kau tak ada. Tiga dengan sepuluh pack boleh share. Can I do something to it? Dia macam is asking for it. Oh,
Tak mahu semua ni, Tokyo please. Tak ada semua orang tak pergi, panas. Oh, nak tu? Buku tu? Get that. Makan ambil. Fun map. Bagus lah setiap tempat macam ada benda macam ni. Dia ni lah fun map. Kan bagus macam ni. Yup, good. Thank you. Ya, ini jangan jadi kemalcing. No, I need to know places sebab kalau nak bawa activity ke apa or potentially interesting yang beria sangat. Why? Kenapa beria sangat? Ni macam dia dedicated place untuk dia je. Memang nampak kan. We got friend here. Kasihan dia banyak tidak terkira. Kamu sayang, kasihan anak negeri. Kasihan dia banyak tidak terkira. Kamu sayang, kasihan anak negeri. Yang datang dia, anak ada di sini. Sampai.
Itu pingsan. Pedas. Gulai tempoya ikan sembilang, tari gambus dari seberang. Warisan lama usah dibuang. Kenapa mari mari kita dendangkan irama gambus kuala tari warisan. Mempersembahkan Zafin Gambus, artis tari Zafin pula Selenang Perak. Memang negeri yang beria. Aku selalu punya kasih diri dia bagaimana dia. The only tempat yang ada makanan negeri-negeri lain don't bother at all. Ada lemang ni. Gila. Alright, dah tengok dah. Dah. Jom. Let's gimana? Hurry, jom. What time now? Okay, about time je, nanti orang ramai. Oh, dah memang ramai. Okay, itu je lah. Ni lah mata fairnya. Ni tingkat paling bawah iaitu untuk tempatan. Nasihatnya adalah engkau kena ada benda dalam kepala untuk target. Kalau kau datang first time macam aku tak tahu apa, layan je lah. Alright, okay. Dah. Bye. Angkat tangan, angkat tangan. Buat apa-apa.